Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bersama saya Muhammad Fahmi Muhammad Yusof, kini berlintas langsung di perkarangan Makam Mahmudiah, Makam Diraja Bukit Mahmudiah, bersempena dengan istiadat pemakaman Bonda kepada Sultan Johor Yang Amat Mulia Encik Besar Hajah Kalsom Abdullah, yang mangkat pada usia 84 tahun pada jam 7.55 malam waktu London, 1 Jun lalu di Hospital King Edward, London. Dan kalau dapat kita lihat, suasana hiba menyelubungi di perkarangan makam Diraja Bukit Mahmudiah, dan pedati yang membawa keranda almarhumah jenazah Bonda Sultan Johor tiba pada jam 10.45 tadi dan sudah dibawa berarak masuk ke makam diraja. Dan kalau dapat saya imbas sedikit, pada malam tadi jenazah almarhumah tiba di hangar diraja lapangan terbang antarabangsa Senai kira-kira jam 11 malam, diiringi oleh Permaisuri Johor Raja Zarid Sofiah binti almarhum Sultan Idris Shah. Dan mengiringi sama pada malam tadi, iaitu Tengku Puan Pahang, Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandar, dan Tengku Besar Zabedah Aminah Maimunah Iskandar almarhum Sultan Iskandar, hadir sama, turut berangkat sama Tengku Tuanku Sultan Ibrahim, bagi menyambut keranda yang membawa jenazah bondanya. Dan ketika ini difahamkan istiadat pemakaman sedang berlangsung, dan para pengamal media tidak dibenarkan untuk berada dalam kawasan makam diraja, dan kami hanya berkumpul di sekitar astaka berhampiran dengan perkarangan makam diraja Bukit Mahmudiah. Dan kalau dapat saya bawakan juga, pada pagi tadi bermula jam 9.30 sehingga 10.30 pagi, orang ramai diberi peluang untuk memberi penghormatan terakhir kepada jenazah Bonda almarhumah Encik Besar Hajah Kalsom Abdullah yang bersemayam di Dewan Singgasana Istana Besar Johor pada bermula pagi tadi. Dan kemudian keranda diletakkan di atas pedati dan diiringi oleh ananda Sultan Johor sendiri, iaitu Tunku Panglima Johor. Dan kalau dapat saya bawakan juga tadi, ketika berarak sejauh 2.8 km dari Istana Besar ke Kompleks Makam Diraja Bukit Mahmudiah, Sultan Johor turut diiringi oleh Tengku Mahkota, Tengku Ismail Sultan Ibrahim, dan Sultan Brunei Sultan Hassan Abokiah, yang berjalan bersama-sama sehingga berangkat tiba di Kompleks Makam Diraja Bukit Mahmudiah. Saya kira itu sahaja yang dapat saya bawakan ketika ini untuk lintas langsung, dan teruskan bersama platform media sosial NSTP, Berita Harian, Harian Metro dan New Straits Time bagi mendapatkan laporan penuh serta laporan terkini mengenai istiadat pemakaman Bonda Sultan Johor almarhumah Encik Besar Hajah Kalsom Abdullah. Sekian, Muhammad Fahmi Muhammad Yusof melaporkan dari Makam Diraja Bukit Mahmudiah, Johor Bahru.